Video ini dibawakan kepada anda oleh Upskill Learning PLT, penganjur kursus dan program face-to-face dan online yang berdaftar dengan HRDF. Subscribe ke channel Azahan Safety Man untuk dapatkan kursus online percuma setiap minggu. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke online course Carnival Anjuran Upskill Learning PLT. Dan hari ini topik kita ialah My Chemical Romance, aka Chemical Safety Program, yang akan disampaikan oleh saya sendiri, Azahan Safety Man, facilitator untuk anda untuk program hari ini. Sekiranya anda menonton rakaman ini, anda terlepas segala keseronokan yang akan kita alami selama 2 jam. Baik. So, objektif kita adalah untuk membantu industri menghadapi cabaran COVID-19 di mana training dah tak berapa senang nak buat. Okay? So, dengan memberikan program percuma ini, kami membantu anda supaya boleh merasai pengalaman untuk buat online learning dan kemudian menyampaikan training seperti mana yang telah dijadualkan mengikut objektif masing-masing. Okay. So, sedikit peraturan daripada program ini, cara kita untuk jalankan ialah pertama sekali dengan bisukan kita punya mikrofon dan kemudian onkan video bila boleh. Anda dibenarkan untuk offkan video bila line internet anda tak bagus ataupun nak cover line ada benda-benda yang tak elok untuk dikongsikan secara public. Baik. Okay. So, kita nak mulakan sekarang. Saya akan share kepada anda slide-nya yang seterusnya. Okay. So, ini ialah gambar kita semua. Nanti kita akan upload dekat page Azahan Safety Man supaya anda boleh download. Tengok Cik Khairil Anwar punya senyuman sangat manis sekali di situ. Baik. Alright. Dekat skrin anda, dekat fungsi Zoom ni ada satu fungsi dinamakan annotate. Annotate ni ialah pen, highlighter, marker. Okay, so saya minta semua orang pilih pen dan kemudian lukiskan satu bulatan yang sempurna dekat mana-mana petak ni. So, saya berikan anda masa 3 minit untuk cari annotate tu dan kemudian mulakan annotate. Satu bulatan yang sempurna. Okay. Oh, yang nombor 6 tu bolehlah diterima. Baik. Oh, nombor 3 pun cantik juga. Ha, baik, saya nak tengok 40 bulatan. 40 bulatan. Sekiranya anda melukis di ruang bulat di luar daripada petak tu, dia ada dua maksud, sama ada jari anda yang tak kena ataupun skrin anda pecah. Antara dua tiga. Oi, banyaknya bulatan. Okey, okey. Alright, alright, alright. Berhenti, berhenti, berhenti semua. Stop, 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 stop. Okay. Alright. Okay. Baik. Sekarang, tugas anda ialah untuk melukiskan satu simbol apa ni? Dahlah. Okay. Dah cukup. Tak payah lagi. Nanti dulu. Okay. So, tugas anda sekarang ialah nombor satu. Adakah anda ingat nombor plate kenderaan anda? Tak kiralah motor ataupun kereta. Pilih satu kenderaan yang anda gunakan untuk pergi ke tempat kerja hari ini. Okay. Baik. Sekarang, soalan kedua saya ialah apakah nombor terakhir daripada nombor plate anda? Dapat? Okay. So, anda akan melukis pada petak
pada nombor terakhir nombor plate anda. Okey. Apa yang nak dilukis? Sila lukis simbol toksik pada petak anda. Simbol toksik yang mana ya? Simbol toksik adalah simbol tengkorak tu. So, sila lukis simbol toksik di petak anda. Saya berikan anda masa 3 minit. Bermula sekarang. Oh, nombor kosong tak ada. Okey, nombor kosong anda boleh ambil nombor 1 atau nombor 9. Oh, nombor 1 punya tengkorak tu cantiknya. Oh, nombor 5 punya menarik. Okey. Dia rupa nombor 3 punya tu. Oh, sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi. Eh, tak ramai orang habis nombornya nombor 7 ke? Okey, baik. Nombor 9. Okey, ada rupa. Ya, yeah, teruskan. Teruskan melukis dengan sebaik-baiknya. Oh, kat petak nombor 5 tu ada seorang sedang melukis dengan cantiknya. Okay. Yeah. Saya suka petak nombor 1 punya. Okay. Nombor 3. Come on. Sekiranya anda tak jumpa annotate, annotate patutnya berada di bawah skrin. Fungsinya untuk laptop. Kalau untuk telefon, penjuru bawah kiri ada simbol pen. Okey. Okey. Ya. Yeah. Orang tengah lukis apa? Yes, orang tengah lukis tengkorak. Kalau awak tanya mereka tengah lukis apa, kita tahulah lukisannya mungkin ada sedikit cantik daripada biasa. Okey. Oh, okey, okey. Ini mesti ada yang dah jumpa fungsi annotate ni, dah start melukis ni. Alright, teruskan melukis, teruskan melukis. Saya bagi anda masa lagi 1 minit untuk teruskan melukis. Annotate, ya, yeah, annotate. Baik, baik, baik. Okay. Ada yang dah stres nampaknya nak melukis tak jadi-jadi. Okay. Nombor 5 yang coklat tu, dia sedang berusaha melukis tulang dengan tepatnya. Okay, alright. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, sila berhenti melukis sekarang. Okay, baik. Dah. Sudah cukup-cukup lah tu. Alright. Baik. So, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, simbol ni apa pentingnya? Simbol ni pentingnya adalah untuk komunikasi secara visual untuk bagi tahu bahaya tentang bahan kimia. Bahan kimia ni berbahaya tak? Bahaya. Jadi sebab itulah siapa yang mengendalikan bahan kimia kat tempat kerja. Dia kena belajar macam mana nak kendalikan bahan kimia dengan selamat. Setuju ke setuju? Baik. Adakah anda sedia untuk belajar? Sekiranya anda sudah sedia, sila type Y, huruf Y di grup chat sekarang. Type Y di grup chat sekarang.
Why di grup chat sekarang? Okay. Semua sudah sedia? Yes. Alright, terima kasih semua atas respon anda. So, ini adalah lukisan anda. Okay. Dan, alright. Okay. So, ini adalah peraturan kita untuk hari ini. Kenapa dia asyik keluar gini? Ini adalah peraturan kita untuk hari ini. Mohon tengok dan bagi tahu saya mana yang anda tak setuju. Dan kemudian tuliskan dekat bahagian ruangan chat okey ataupun nombor mana yang anda tak setuju. Anda boleh mulakan sekarang. Oh. Tuan Johan Rondin angkat tangan. Apa sebab tu? Ada yang tak setuju ke? Sekiranya ada yang tak setuju, boleh hidupkan mikrofon dan bagi tahu mana yang tak setuju. Okay, so semuanya okay. Terima kasih kepada semua atas respon yang diberikan. Baik, alright. So, mari kita mulakan sekarang. Okay. Kenapa kita ada undang-undang untuk pengendalian bahan kimia ya? Okay, saya akan tunjukkan kepada anda insiden yang berlaku di India. Ada sesiapa kat sini pernah bercuti pergi India atau bekerja kat India? Ada sesiapa ke? Okay, sekiranya anda pergi ke India tu, tahu tak satu tempat dinamakan Bhopal? Ada? Okay, so insiden ni berlaku di Bhopal. Berlaku pada beberapa tahun sebelum saya lahir. Dan ini adalah satu insiden yang kita nak ambil pengajarannya sebab inilah permulaan kepada keperluan undang-undang tentang bahan kimia di tempat kerja seluruh dunia. Jadi saya minta anda untuk tonton video ini dan kemudian kita akan ambil maklum apa yang perlu kita ambil pelajar di sini. Baik. So, saya akan mulakan video sekarang. Tons of cyanide kept in the middle of a town leaks, kills 10,000 people. Read a goddamn report! I did my job. Welcome to Bhopal, free guide. It's about jobs. India was open for business and I wanted carbide at the heart of the revolution.
an idealist, and a chairman. It's a tough market to corner. I'm not going to bullshit you. We're going through a very hard time, and we have limited resources. It's three fatalities now. I can't keep flying down here and smiling this thing off. Thank God we've maintained a strong relationship with the local government. A little grease for the cogs of democracy. You want to write a real story? Union Carbide stores 40 tons of poison in the heart of Bhopal. So why did they choose Bhopal? Cheap government land, subsidized water and electricity. They're all milking this cash cow together. Cheers. One drop of your stuff killed her husband. Your factory is choking this town. This factory feeds this town. हमें कोई खतरा तो नहीं है। तुम्हें अपनी नौकरी प्यारी है? Tragedi Bhopal kesannya masih lagi dirasai sehingga hari ini. Sebab racun tersebut telah menjejaskan beberapa generasi. Dan banyak, kenapa ada banyak mangsa? Sebab yang pertama, Union Carbide buat pelan tu dekat atas bukit tau. So, pekerja-pekerja tu pula mereka telah membina rumah dekat lereng bukit dan ke bawah. Dan kejadian tu berlaku pada waktu malam. Semua orang dengan tengah tidur dan ramai yang telah tidur selama-lamanya. Baik. So, apakah pembelajaran paling penting bagi diri anda yang anda pelajari daripada video tersebut? Sila tuliskan di ruangan komen. Saya bagi masa anda 2 minit. Okey, baik. Terima kasih atas respon yang diberikan. Oh, sangat banyak. Okey, baik. Antaranya ialah Mari kita baca daripada atas. Ramai yang menyebut tentang undang-undang. Kenapa undang-undang diperlukan? Sebab yang pertama, kita nak jaga keselamatan pekerja dan juga orang awam di sekitar. Okay? Dan kemudian yang kedua ialah untuk menguruskan tentang profit, ketamakan dan sebagainya. Maka sebab itu kita perlu ada undang-undang. Okey. Kita ada dua undang-undang yang utama berkenaan dengan
berkenaan dengan bahan kimia, iaitu yang pertama, yang pertama undang-undangnya ialah berkenaan bernama Peraturan Yush 2000. Peraturan Yush. So semua orang sebut Yush. Dia punya sebaan ni ada banyak, ada yang sebut USEC dan bermacam-macam lagi. Kita pakai dia pakai peraturan Yush. So ini peraturan tentang penggunaan tentang penggunaan dan kemudian standard pendedahan tentang penggunaan bahan-bahan kimia berbahaya di tempat kerja. So dalam bahagian penggunaan ni ada dinyatakan tentang pengenalpastian, label, relabeling, maklumat, arahan, training, papan tanda dan juga penyimpanan rekod. Ini semua adalah tentang penggunaan. So, ini akan dijadikan panduan kepada tempat kerja, syarikat, kilang dan sebagainya tentang macam mana nak gunakan sesuatu bahan kimia itu dengan selamat. Kemudian bahagian kedua ialah standards of exposure. Piawaian tentang pendedahan. Kita boleh terdedah pada bahan kimia dan kemudian kita sembuh. Betul? Contoh, contohnya macam orang yang isap rokok. Adakah lepas isap rokok dia terus jatuh sakit? Tak. Dia ambil masa yang panjang barulah dia dapat penyakit-penyakit yang kronik tu. Minta maaf je kalau panas telinga. Okey, contoh. Itu sebagai contoh. Okey. So, kerajaan kita ada setkan berapakah standard exposure-nya dan kemudian penilaian risiko, langkah-langkah kawalan dan sebagainya. So, ini adalah tentang mengawal tahap pendedahan. Sebab kita tak nak mana-mana syarikat, mana-mana tempat kerja, dia mendedahkan pekerjanya pada bahan kimia dengan tanpa sebarang panduan. So kita akan pergi lebih dalam tentang ini nanti. Baik. Okay, kita buat quiz sedikit. Okay, gunakan fungsi annotate tadi itu sekali lagi. Tolong bulatkan yang mana adalah bahan kimia berbahaya kepada kesihatan. Gunakan annotate tadi itu. Yang mana adalah bahan kimia berbahaya pada kesihatan. Okay, banyaknya bulatan kat petrol. Oh, bahan buangan berjadual pun banyak juga. Oh, tak ada bulatan langsung pada hot dog. Oh, ada. Okay, yeah. Fikirkan yang mana adalah bahan kimia berbahaya kepada kesihatan menurut pemandangan anda. Okay. Bulat. Oh, Nurul Ain tak jumpa pen ke? Bulat. Okay, alright, dah, sudah. Sila berhenti menconteng sekarang. Okay, jawapannya yang pertama, bahan kimia ialah petrol. Okay. Sebab apa? Sebab dia mengandungi bahan berbahaya yang dijadualkan dalam satu jadual kat dalam peraturan Yush.
Dan kemudian bahan pencuci pun adalah bahan kimia berbahaya, ya. Ini adalah satu bahan kimia yang selalu orang tertinggal bila buat pendaftaran bahan kimia. Sebab tak sangka lah yang tu pun bahan kimia berbahaya. Ya, kena cover juga. Yang ketiga adalah bahan berjadual, bahan buangan berjadual. Sebab apa? Sebab dia jadi bahan buangan berjadual selepas kita gunakan bahan kimia tersebut. Contoh, kita simpankan petrol ni kat dalam satu bekas. Bekas tu bila kita nak buang, dia jadi bahan buangan berjadual. Itu yang pertama. Yang kedua, dia adalah sisa daripada bahan kimia. Contoh macam cat. Cat kan kita dah mix, campur-campur-campur dan kemudian kita dapat dia punya yang belen-belen yang sikit-sikit kita kumpul-kumpul kat dalam gram tu kan. Oh, so itu pun ialah bahan kimia berbahaya. Hot dog. Hot dog bukannya bahan kimia berbahaya. Segala benda yang kita makan, makanan itu tidak dikonsider sebagai bahan kimia berbahaya kepada kesihatan, walaupun kalau kita makan banyak-banyak, lama-lama kita dapat sakit jantung. Itu cerita lain. So ceritanya, satu, dua dan tiga ni, ini adalah bahan kimia berbahaya di tempat kerja. Okay, sekarang berdasarkan kepada apa yang anda pelajari sekarang, senaraikan dua bahan kimia yang ada di tempat kerja anda. Tuliskan di group chat. Dua sahaja. Saya bagi anda masa 2 minit daripada sekarang. Okey, dah macam-macam nama bahan kimia saya nampak kat sini. Okey, alright. Saya bagi anda masa 1 minit lagi untuk menyenaraikan dua bahan kimia yang ada kat tempat kerja anda. Okey, baik. Mari kita bincangkan etanol di sel. Memang N-hexane. Yes. Diesel, yes. Benzin, yes. Cat, yes. Diesel, yes. Diesel and lubricating oil, yes. Sisa gum, yes. Okey. Use battery. Ini battery yang macam ni ke? Eh, nak bagi tahu, saya dulu pernah buat bacaan, bukannya study. Saya buat bacaan. Bateri tak semestinya adalah sisa buangan berjadual. Sebab ada bateri, dia tak gunakan benda-benda yang berbahaya tu. So anda nak check balik bateri. Okay. IPA dan Dimaflow. IPA saya tahu, Dimaflow saya tak tahu apa bendanya. Mungkin daripada namanya tu. Caustic soda, yes. Methanol, yes. Dettol, yes. Pernah dengar tak cerita orang minum Dettol untuk mengubat COVID-19 beberapa bulan lepas? Ada kan? Dekat Afrika, kalau tak silap, ada satu geng ajaran sesat tu, dia punya leader dia suruh minum Dettol. So habis. Galen, Ellie, saya tak tahu. Ini mesti geng-geng
geng-geng sawit ni. LPG, yes. Gas juga kira bahan kimia. Clorox, yes. Cat dan minyak, yes. Depend pada minyak apa ya? Kalau minyak masak, tak. Tak kena clear tu. Formalin, acetic acid, bleach, diesel, N-hexane, ammonium, petron, R95, cyanide, chloroform, PME, yes. Glyphosate, saya tak tahu apa bunyinya tapi bunyinya macam ni. Okay. Bahan kimia daripada larva siding. Adakah itu ialah racun? Racun. Okay. Untuk geng racun, mereka ada akta sendiri iaitu akta racun. Akta racun. Dia tak cover di bawah USH. Dia ada beza. So yang itu nak kena comply akta racun yang dikuatkuasakan oleh Jabatan Farmasi. Lain, lampu pentaflor, paraquat. Lampu tu bukan bahan kimia. Dalamnya, yes. Paraquat, ya sekali lagi, ianya di bawah akta racun, bukannya di bawah akta USH. Lain, ada yang senaraikan bahan letupan tak? Bahan letupan. Bahan letupan pun di bawah akta bahan letupan. Powder extinguisher. Extinguisher kita pakai apa? Sodium bicarbonate eh? Okay. Baik. Diesel, wax boleh. Glyphosate, HCl, Clorox, Benocide. Ada kan contoh bateri kereta atau bas? Kalau bateri bukan bahan kimia. Cecair kat dalam bateri tu, cecairnya, asid dia. Asidnya tu adalah bahan kimia. Soalan saya kepada anda semua sekali, air bateri adakah ianya bahan kimia? Berbahaya kepada kesihatan. Tulis jawapan anda, ya ataupun tidak. Air bateri yang kita tuang tu, adakah ianya bahan kimia berbahaya di, kepada kesihatan tersenarai di bawah USH? Ya ataupun tidak. Air bateri. Interesting kan? Saya pernah bergaduh pasal isu ni. Saya nak tahu anda punya jawapan. Air bateri. Come on. Ikut jenis air bateri. Air bateri satu je. Air bateri. Air bateri. Satu je jenisnya. Dia tak boleh pakai air lain. Dia kena pakai air tu. Ami Hamzah boleh tidak dash dead tahu je. Sembarang je. Ha, air bateri. Ya ataupun tidak. Yang isi kat forklift, yang isi dekat motor, yang isi dekat kereta tu, bateri tu, dalam bateri tu, airnya tu. Saya bukannya cerita pasal asid, tak. Saya cerita pasal air bateri. Ya ataupun tidak. Kena masuk dalam register ke tidak? Air suling, ya. Rasanya lah, tak. Tidak. Tidak. Tidak merupakan air suling. Tak. Okay. Alright. Okay. Baik. Jawapannya ialah kita kembali kepada apa namanya kepada titlenya bahan kimia berbahaya kepada kesihatan. Dan air bateri kita tahu ianya adalah air suling seperti yang Rafidah Muhammad Kasim bagi tahu kita. Ya, kongsikan. Ya, ianya adalah air suling. Jadi ianya tidak berbahaya kepada kesihatan. Boleh buat cuci muka, boleh buat cuci tangan. Tapi bazirlah sebab benda tu kita beli kan. So, air suling tidak. Bukan nehi. Alright. Boleh-boleh? Okay. Baik. Setakat ini ada soalan untuk saya. Sekiranya semua orang okey, tunjukkan reaction bagus. Gunakan reaction bagus.
tekan reaction. Sekiranya ada soalan, tuliskan di ruangan soalan. Okay, Vicky. Okay, Lynn. Okay, Alia. Okay, One National. Okay, DJ. Okay, alright. Okay, alright. Okay, so semua orang okay. So, kita sambung lagi pembelajaran kita. Okay. Ada lagi yang rajin nak menulis apa bulatan ni ya? Sabar, ada lagi peluang, ada lagi. Ada lagi. Okay, baik. Kenapa dia tak hilang? Clear all drawings. Okay, baik. Okay, peraturan utama yang kedua ialah peraturan kelas. Okay. Kelas ni telah direview pada tahun 2013. Diceraikan, bukan, dia direview supaya mengikut global punya sistem. So, satu dunia, kita gunakan standard yang sama. Ini adalah untuk mengkelaskan, So, mengkelaskan. Seseorang kena kelaskan bahan kimia tu berbahaya ke tidak. Dan kemudian melabel dan kemudian keluarkan safety data sheet untuk bahan-bahan kimia yang berbahaya. Okay. Now, pernah tengok carta macam ni? Pernah tengok? Macam familiar kan? Kalau anda pernah masuk MLM, anda pernah masuk apa lagi ya? Agensi-agensi ni, inilah dia. Dia ada upline, downline, lepas tu super downline. Dia samalah ni. Anda memang saya ambil daripada MLM punya program lah pun. Okay, now. Sekarang saya minta anda kenal pasti diri anda di kluster yang mana. Pertama, adakah anda berada di kluster kayangan? Kluster kayangan ni sama ada anda adalah principal supplier ataupun anda ialah formulator ataupun anda ialah pengilang ataupun pengimport ataupun tukang recycle ataupun tukang bancuh semula. Okay. Ini ialah yang level kayangan yang pertama. Level kayangan yang kedua ialah anda ialah supplier. So anda dapat daripada orang yang import ataupun orang yang produce ni. So lepas tu baru anda jual ataupun edarkan kepada user. User pula dia ni pergi, dia ni lah yang beli dengan trading company ni semua. Okay, so anda di level yang mana? Tuliskan dekat group chat. Ini penting. Sebab setiap level ni, anda ada tanggungjawab yang lain. Level kayangan yang lain, level rakyat, level yang lain. Tuliskan di ruangan chat. Oh, ramainya user. Unsunkerable. Semua user. Tak ada pengimport. Ya, semua orang adalah user. Okay, baik. Boleh. Oh, sambung. Masih lagi user juga. Okay, baik. Tak ada ya supplier. User dan pemantau. User lah tu, kena ada pemantau. User. Okay, baik. Alright. Terima kasih atas respon anda. Okay, quiz.
nak test anda punya pemahaman. Sekiranya anda buat bisnes, jual minyak keripik, katalah yang brand Japan punya tu. So anda import direct daripada Japan dan kemudian panggil kawan-kawan jadi ejen anda untuk jual kepada bengkel-bengkel, jual dengan kawan-kawan. So anda ialah level mana? Tulis kat group chat. Jangan conteng. Rajin tu nak conteng. Bahan kimia. Keselamatan bahan kimia. Supplier. Okay. Alright. Okay, baik. Terima kasih atas responnya. Okay, so sekiranya anda import straight daripada principal supplier ni memang dah label MLM betul punya title ni. Okay. Baik. Sekiranya anda import direct, anda yang order daripada manufacturer dekat Jepun untuk bawa ke Malaysia supaya anda boleh bagi kepada kawan-kawan yang jadi ejen supaya jual semula, anda ialah di level ini. Anda ialah importer. Okay. So ini yang kita kadang-kadang bila tengok kawan-kawan buat bisnes ni, saya tanya, awak tahu tak awak punya responsibility under class regulation? Apa tu? Itulah. So dia ada tanggungjawab dia sebagai sebagai importer. Baik. Dia bukannya supplier sebab dia adalah importer dan kemudian dia supply kepada supplier. Supplier adalah kita beli daripada importer dan kemudian kita jual kepada end user. Alright. Baik. Now, yang seterusnya, sekiranya anda ialah anda dapatkan jamu-jamu kosmetik daripada Korea, bawa pergi ke sini. Anda berada di level mana? Kiranya anda bawa masuk jamu-jamu kosmetik daripada Korea, anda di level mana? Suara kurang jelas, tak cukup kuat ke? Cluster kayangan. Okay. Importer, supplier. Suara saya tak cukup jelas. Okay. Baik, importer, supplier, boleh. Okey, baik. Importer juga, okey, boleh. Now, soalan yang seterusnya, adakah kosmetik dan segala jamu-jamu tu tertakluk di bawah kelas? Ya ataupun tidak? Ya, tidak.
kan kita selalu dengar dekat TV tu pasal apa namanya? Pasal bahan kimia berbahaya dekat dalam bahan kosmetik sebab diorang perlukan benda-benda tu untuk menggelupaskan kulit tu kan. Ha, so adakah tertakluk dekat bawah kelas? Rafidah tiba-tiba dah berubah jadi ya pula. Ya ataupun tidak. Ya ataupun tidak. Okay, baik. Yes, mesti. Bleaching tu penting. Kalau tidak, macam mana daripada kulit macam ni kasar ni nak jadi halus, dia perlukan sesuatu untuk bakar. Kulit tu menggelupas, barulah dia dapat baby punya ni. Depend kepada ke produk. Okay, jawapannya ialah, jawapannya ialah, tak, bukan depend pada produk. Kepada bahan-bahan kosmetik, ianya tertakluk di bawah Akta Farmasi Bahan-Bahan Kosmetik. Sebab tu yang famous-famous contohnya Sajat dengan siapa lagi? Datuk Alip. Mereka ada masalah dengan Akta Kosmetik tu. Bukannya Akta Kelas. JKKP tak dakwa diorang. Yang dakwa diorang ni geng-geng kosmetik Kementerian Kesihatan lah. Right? Boleh? Okay, now yang kita nak belajar tentang semua sekali ni ialah kita nak belajar tentang tanggungjawabnya. So, sekiranya anda ada kat sini, ianya adalah tanggungjawab anda yang pertama, mengkelaskan bahan kimia tu berbahaya ke tidak. Ini yang selalu terutamanya kat tempat kerja dan juga geng-geng safety professional pun selalu tanya kat grup WhatsApp. Benda ni bahan kimia berbahaya ke tidak? Jawapan saya selalunya ialah tanya balik pengilang tu, bahan kimia tu berbahaya ke tidak? Sebab apa? Sebab mereka ni lah yang bancuh. Mereka ni yang tahu ramuannya. So mereka ni yang ada tanggungjawab untuk bagi tahu kita yang menggunakan ni sama ada bahan kimia tu berbahaya kepada kesihatan ataupun tidak. Okay, so bila dekat dalam grup-grup WhatsApp tu tuan-tuan, grup Telegram ke, berhati-hati ya bila bagi advice sebab ini ialah tanggungjawab mereka ni, bukannya tanggungjawab kita. Kita nak share, oh kita pun ada juga bahan ni, so ianya bahan kimia berbahaya, yang itu tak apa. Jangan kita nak sewenang-wenangnya, terutama kita kalau advice pekerja. Oh, sesungguhnya bahan ini walaupun kita tak ada safety data sheet-nya, kita tak tahu siapa yang ni, siapa yang supply, ianya bahan kimia tak berbahaya. Bahaya tu tuan-tuan. Bahaya tu. So anda nak refer balik kepada pengilangnya. Sebab itu bahan kimia beli daripada supplier yang boleh trace balik kepada pengilang. Bukannya yang supplier lepas dia beli pun entah daripada siapa-siapa, dia dah lepas label yang keberapa entah, tahu-tahu dia dapat tong drum je, label pun tak ada, lepas tu dia repack. Ha, kita tak nak macam tu. Kita nak tanya, you punya supplier siapa? Sebab itu tanggungjawabnya. Apa-apa hal nanti, ini antara benda yang akan dikaji nantilah. Okay? Baik. Kemudian packagingnya mestilah sesuai. So, pengilang kena bagi bahan kimia, bahan kimia, kontainer yang sesuai. Contohnya, ini sesuai untuk acid. Tak sesuai. Sebab apa? Sebab dia mudah terbuka. Ha, kalau terbuka, nanti dia terpecik. So samalah, kalau benda tu korosif, jangan gunakan kontainer yang bahan tu boleh makan. Sikit-sikit nama-nama nanti dia bocor. Baik. Kemudian labeling. Juga tanggungjawab pengilang dan juga pengimport untuk memastikan yang bahan kimia tu mempunyai label.
mengikut standard antarabangsa, standard Malaysia. Samalah. Okay. Dan kemudian mereka juga yang perlu keluarkan safety data sheet. Sebab mereka ni yang membancuh, mencipta, produce, mereka yang menghasilkan bahan-bahan kimia ni, dan ini adalah tanggungjawab mereka. Dan kemudian kepada manufacturer dan importer ada tanggungjawab tambahan untuk menyimpan inventory. Berapa banyak yang dihasilkan, berapa banyak yang disimpan. Sebab yang ini ni nanti dia akan link dengan lagi satu akta, iaitu SIMAH, Control of Industrial Major Hazard. Kalau simpan asid sampai 40,000 tan dekat tengah-tengah kawasan industri, semua orang takut mati tau. So nak kena ada inventory. Okay. Dan kemudian untuk subsidiary supplier, repacker, distributor ataupun retailer, mereka perlu pastikan packagingnya dalam keadaan yang elok, labeling dan ada label, dan safety data sheet dibagi kepada user. Ataupun bila user minta, dia kena bagi. Mana? Boleh-boleh? Okay. Soalan kepada saya untuk section ini, adakah? Saya bagi anda satu minit untuk type di group chat sekiranya anda ada soalan di bahagian ini. Ada? Sekiranya tak ada, mari kita teruskan ke bahagian safety data sheet. Oh, sekejap. Ada chat. Okay. Okay. Kita ada 1, 2, 3, 4 bahasa. Bahasa 4 soalan. Okay. Baik. Ada lagi. Baik. Selain JKKP, ada tak jabatan yang boleh check SDS yang diberikan tu betul ke tidak? Betul ke tidak? Boleh clearkan lagi maksud betul ke tidak tu macam mana, Puan Siti Hawa? Kalau sama ada boleh onkan mikrofon dan bercakap ataupun tuliskan di group chat. Saya tunggu anda. Yang kedua, kalau retailer tak boleh bagi SDS, boleh download dari internet? Soalan yang baik. Ini agak popular. Tindakan siapa untuk translate SDS ke Malay bagi chemical datang dari negara China. Boleh? Kalau dapat yang tak ada dua bahasa macam mana? Ini soalan yang popular. Baik, macam mana nak kenal pasti kesahihan SDS yang diberi? Okay. Biasanya guna chemical register untuk user, bukan attach sekali. Biasanya guna chemical register untuk user, bukan. Saya kurang pasti apa jawab, apa soalannya tu. Puan Zairin pun mohon penjelasan apa maksud soalan tu. Oh, mic tak boleh unmute. Okay, kejap eh. Siti Hawa. Unmute. Okay, dah unmute.
Okay, dah boleh cakap. Boleh. So maksud dia, soalan saya lebih kurang sama dengan yang Puan Rusni Hassan. Macam kesahihan data dalam tu. Macam kita boleh tengok. Betul ke dia orang bagi ni? Tak mana tempat yang kita boleh rujuk. Bukan betul tu. Dari segi macam kalau nak tengok apa dia punya information yang daripada nombor 1 sampai nombor 16, mungkin kita boleh rujuk lah. I-Corp semua tu. Cuma data dalam tu, LD50 dia ke, apa benda tu, macam ni kita nak tahu kesahihan tu. Ada tak macam contoh SDS tu dia orang bagi kita and then kita cakap okay siapa yang test ke, kita boleh minta tak dekat supplier tu macam tu. Okay, alright. Boleh? Faham? Okay, terima kasih. Sama. Okay, baik. Tuan Zairin pula. Apa maksud Assalamualaikum. So maksudnya biasanya kan JKKP ada minta chemical register kan untuk dia check untuk bahan-bahan kimia tu. Biasanya kita check STS kan. Attach SDS. Dengan chemical register. Ya, betul. Selalunya begitulah. Chemical register dekat atas, kemudian bawahnya tu adalah safety data sheet-nya. Betul. Biasanya chemical register tu dijadikan index. Okay, terima kasih atas soalan. Baik. Okay. Banyak soalan tentang SDS, ada sebahagiannya akan dijawab pada sesi yang lagi satu. Saya jawab dulu mana yang boleh dijawab pada sekarang. SDS perlu ada di bahasa, okay. Itu kemudian, kalau retailer tak boleh bagi safety data sheet, boleh download dari internet. Jawapan saya ya dan tidak. Ya, bila anda pasti yang dekat internet tu, itulah pengeluar kepada produk yang anda bagi, anda ada sekarang. Contoh macam WD-40. Kalau beli dekat DIY memang minta safety data sheet, dia tanya kita balik safety data sheet tu apa. Tapi kita boleh pergi ke website WD-40 dan kemudian kita download. Boleh, tak jadi masalah. Yang jadi masalah ialah bila kita download tu hanya berdasarkan kepada namanya semata-mata. Faham tak? Contohnya macam IPA kan. IPA ni beli daripada mana? Tuhan aku dari depan tu. Okay. Safety data sheet ada? Tak ada. Download je lah daripada internet. Kita pergi tengok kat Google. Oh banyak ni, nak pilih yang mana satu. Yang itu bahaya. Sebab anda tak tahu siapa manufacturer-nya. Okay? So, Azan. Ya, saya. Azan, ini cadangan saya. Yang pertama yang CDS ni. Kalau kita download dalam internet, kita kena tengok CS number dia. CS number dia akan lebih tepat. Some chemical. Walaupun nama chemical lain, nama sama. Tapi CS number dia berlainan. Sebab dia ikut daripada source dia buat chemical tersebut. Right. Boleh. Okay, baik. Terima kasih tuan. Okay. Terima kasih atas respon. Saya punya pemahaman ialah begini. Safety data sheet bukannya hanya tentang kandungan bahan kimia sahaja. Ianya juga tentang productionnya. Sebab sekiranya berlaku keracunan, siapa yang kita nak cari? Kita akan cari penghilang. Okay. Kalau kita berdasarkan pada CAS number sahaja, sepatutnya orang ni kalau tertelan, sepatutnya dia akan cirit-berit. Tapi kenapa? Bila dia tertelan, dia punya kesan ni bukannya cirit-berit, ialah benda lain. Jadi kita nak trace balik kepada penghilang, ini produk you, so pada batch you produce ini, what happen? Mungkin dia salah bancuh. So, itu yang kita nak jaga. Okay, itu yang kita nak jaga.
Sebab itu kita sentiasa nak trace balik kepada siapakah mak yang telah melahirkan chemical ni. Okey. Boleh eh? Okey. Baik. Yang seterusnya. Tindakan siapa untuk translate SDS English ke Malay bagi chemical yang datang dari negara China? Yang ini saya jawab kemudian. Kalau dapat yang tak ada yang dui bahasa macam mana? Ada dua. Ada dua pilihan. Yang pertama, tukar supplier. Yang kedua, translate. Nanti saya beritahu cara translate moden yang telah saya pelajari yang diterima oleh industri. Okey. Macam mana nak kenal pasti kesahihan SDS yang diberi? Yang ini kan, macam mana nak cek kesahihan? Soalan yang baik. Yang saya terfikir nombor satu, dekat dalam SDS mestilah ada kontak pengilang. Kat dalam pengilang tu dia ada kontak, ada nombor telefon, telefon kilang tu, lepas tu tanya, SDS ni memang macam ni ke? Kalau dia kata, eh tak, sini bukannya kilang. Sini kedai lobster dekat Gelang Patah. Then, confirm lah salah tu. Something is really, really wrong there. Okay, baik. Yang lain, pastikan anda ada proof yang SDS tu dia yang bagi. Si supplier ni yang bagi. So in case berlaku apa-apa, kita pegang si supplier ni. Okay? Hey. Chemical register dah. SDS kalau lain brand sama tapi sama AI, bolehkah pakai cikgu? AI tu apa ya, Tuan Syafiq? Assalamualaikum cikgu. Assalam. Biar saya ulas sikit yang soalan saya ni. Yang ini berkaitan dengan SDS. Jadi dia punya brand dia lain, tetapi dia punya active ingredient dia sama, AI dia sama. Jadi jadi ada kekeliruan dekat sini sebab saya dalam bidang audit. Jadi bila di audit, kita ada banyak menghadapi banyak masalah yang sebegini lah. Oh, okay. Minta pencerahan daripada pihak cikgu lah. Alright, boleh? Okay. Boleh? Terima kasih. Okay, so kita bagi contoh lah. Contoh macam kita kembali kepada WD-40 tadi. Benda-benda, selain daripada WD-40, ada brand-brand lain kan? Termasuklah daripada brand-brand China tu kan? Lepas tu dia punya active ingredient dia lebih kurang sama. Okay. Satu perkara yang kita nak sedar ialah SDS tu, ramuan kat dalam tu tak 100% tepat. Sebab kalau dia 100% tepat, dia dah jadi resepi yang boleh ditiru oleh kompetitor-kompetitor lain. Tahu tak nak buat apa resepi yang perfect ni, berapa banyak batch dia kena burn, buat-buat tak jadi. Macam kita buat nasi tengah masa belajar nak masak nasi tomato kan, kita belajar ayam merah tu, buat-buat terlebih masin, buat-buat terlebih manis, buat-buat terlebih masam, buat-buat kuahnya kurang. Berapa batch yang kita burn barulah kita betul-betul pandai masak ayam masak merah tu. So dan mereka dibenarkan untuk merahsiakan ingredient tu. Jadi bila berlaku sesuatu, takkan kita nak pergi claim dekat brand lain. Brand lain kata, tak, ingredient sama tapi kita punya bantuan lain. Tak boleh juga. So SDS ni bagi saya lah, dia ibarat surat beranak kepada bahan kimia kita tu. So dia mestilah all the way consistent. Okay. So dia samalah macam yang download daripada internet tu. Dia mestilah trace balik kepada ingredient tu. Alright. Boleh eh, Tuan Syafiq? Okay.
SDS valid berapa tahun? Ini kita jawab kemudian. Boleh download tapi banyaknya nak print. Saya ajar. Kalau tak nak print, upload pergi Google Drive, tukar link dia jadi QR code, senaraikan kat situ, siapa nak bagi SDS, scan. Ada print lagi dah. Yang kena print QR code tu je. Baik. Lain. CP Manufacturing. Adakah boleh dipercayai? Saya tak kenal siapa CP Manufacturing ni. Maaf tak boleh nak komen. Siapa CP Manufacturing? Baik. SDS perlu renew setiap tahun. Kita akan komen, kita akan jawab sebelum lepas ni. Renew, new idea, QR code. Aha, dia suka lah ni untuk lab dia. Tak payah nak simpan kertas tebal-tebal. Aha. Okay. Baik, baik, baik. Alright. Okay. So, sebelum kita pergi ke topik yang seterusnya, topik yang paling menarik sekali, SDS, kita break dulu. Kita break 5 minit. So, berjumpa anda semula pada jam 10.52. Okay? Itulah. Jam ni salah eh? 11 suku. Jumpa pada jam 11.20. Sorry. 11.20. Okay? Kita break 5 minit. Jumpa pada 11.20. Terima kasih. Ahem, ahem. Assalamualaikum. Selamat pagi semua. Oh, Tuan Johar hari ni handsome lah. Macam baju batik itu. Macam baju batik. Alright. Baik. Tuan Semiru, apa khabar? Tengah cari jalan nak balik ke Sandakan ni. Tunggulah COVID ni. Tiket kapal terbang pun tengah mahal. Alright. Baik. Oh, ada lagi soalan baru. Wajib tak setiap bahan kimia yang kita beli untuk supplier beri COA, Certificate of Analysis? Okay. Jawapan saya, kita kembali kepada tanggungjawab kayangan dan juga user tadi tu. Yang COA tak ada kat dalam senarai. Yang ada hanyalah SDS, classification, labeling, packaging. Okay. COA ni selalunya siapa yang bising nak minta? Biasanya quality. So quality nak pastikan bahan kimia yang disupply tu takkan menjahanamkan production. So itulah pentingnya COA. Sekiranya quality anda selalu bising pasal quality chemical yang disupply, maka mereka akan wajibkanlah COA tu. Okay. Mohon pendapat, apa yang perlu dilakukan jika SDS, BM dan English tak tally? Bahagian mana yang tak tally? So jawapan saya ialah, bagi tahu dekat si supplier ni, I don't accept because this not tally. Simple. Tak payah nak overthinking. Bagi tahu dia apa yang tak tally, suruh dia betulkan. Kalau dia kata betul lah ni, explain. Macam tu je. Kita bayar dia kan? Macam tu lah. Right. Boleh-boleh? Okay. Jom kita sambung ke topik yang paling famous. Okay. Sebelum kita nak mula, pastikan anda bersedia dengan safety data sheet yang saya upload dekat Google Classroom. Kita akan mulakan dengan PANGGAT. PANGGAT. PANGGAT daripada Jotun. Yang itu saya download daripada internet.
tak ada tujuan untuk mengenakan sesiapa pun, ini adalah hanyalah untuk pembelajaran. Sebab dia dah letak, sebab SDS ni ialah informasi am. Jadi, semua orang patutnya ada akses kepada benda tersebut. Alright. Now. Ini dia. Pengad. Yes, Pengad. Pengad Universal. Pada Jotun. Sekiranya anda dah dapat dah dapat Pengad punya SDS tu, komen dah. D-A-H. Dekat group chat. Oh, dah print. Cantik. Dah print lagi senang. Kalau belum print, maka kita akan berulang alik ke sana, ke sini, ke sana, ke sini. Sekiranya anda perlukan bantuan, boleh private message kepada host kita, Upskill Learning. Bantuan apa yang anda perlukan? Ini semua sekali ni memang graduate OCC semua dah terror dah ni. Okay. Sebab tu kita adakan grup WhatsApp supaya itu jadi tutorial macam mana nak follow kelas ini. So anda boleh dapat semuanya. Alright. Okay. So far so good. So far so good. So far so good. Baik. Okay. So far so good. So kita akan mulakan kelas kita sekarang. Baik, semua kembali ke skrin. Kita akan belajar tentang safety datasheet. Okay. Perkara pertama tentang safety datasheet yang kita nak check ialah dia mesti ada 16 perkara. Satu masa dulu, zaman CSDS, zaman MSDS, yang kita confuse yang mana satu tu kan, sama ke berbeza kan. Pada masa itu sukati orang nak letak berapa banyak, ada yang letak 8, letak 9, 21 pun ada. So sekarang check Pengad, adakah dia ada 16 elemen? Adakah dia ada 16 elemen? So, section 1, section 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Okay, so dia ada 16. Baik. Now, kembali kepada kita punya senarai. Kita yang kedua yang kita nak check ialah adakah senarai itu mengikut susunan. So, biasanya saya akan check nombor 1, check nombor 5 dan check nombor 8 secara rambang. So, jom kita tengok. Adakah satu identification of hazardous chemical, dia punya nama. Adakah ianya firefighting dan adakah ianya exposure control? Jom kita check. Nombor 1. Nombor 1. Identification, pengenalan, ya, yeah, betul. And nombor 5. Nombor 5, langkah-langkah pemadaman, betul. Kemudian nombor 8, kawalan pendedahan. Betul lah, kawalan pendedahan. Tengok. Nombor 8. Betul lah, kawalan pendedahan. Bermaksud safety datasheet yang kita dapat ni adalah standard.
Ini penting sebab semua setiap safety data sheet mesti ikut ini, dan ini akan membantu. Contohnya, sekiranya anda ialah seorang first aid responder, anda terus tahu section mana anda nak pergi. Section mana? Section 4. Terus cari section 4. Okay. Kalau anda tertelan, nak pergi ke mana? Okay. So, kita dah well versed dengan safety data sheet. Baik. Yang seterusnya ialah validity period. Validity period untuk semua safety data sheet ialah 5 tahun sahaja. So, macam mana nak check? Pergi check. Pergi check safety data sheet Vanguard, adakah ianya masih valid? Adakah ianya masih valid? Adakah ianya masih valid? Check. Ya, yeah, valid. Okay. Ya, yeah, valid. Okay, baik. Baik. Kat mana kita nak check? Ha, ni ha. Tarikh keluaran 2017. Okay, tarikh keluaran 2017. Maklumatnya biasanya akan ada kat dua tempat. Yang pertama section 1. Biasanya kat section 1. Biasanya kat section 1. Okay, so yang ini tak ada, dia terus letak kat bawah. Ataupun dekat section 16. Dia ada dua tempat ni biasanya. Dekat bahagian other information ni. Ini lah. Date of printing, date of issue. Okay. Okay. So itu yang nombor dua. Kemudian yang ketiga, ianya mestilah dua bahasa. Bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Ha, dua. Adakah yang ini adalah bahasa Melayu dan bahasa Inggeris? Apa jawapannya? Ya ataupun tidak? Jawapannya ialah ya. Yes. Okay. Baik, baik, baik. Semua dah teri, semua dah teri. Okey, baik. Mari kita check yang lagi satu. Yang lagi satu. Yang lagi satu ialah sorry. Kita check yang lagi satu. Check ketiga-tiga elemen tu adakah semuanya lulus? Yang lagi satu, Nihan. Untuk Petronas, LPG. LPG. Check ketiga-tiganya. Adakah ketiga-tiganya lulus? 16 dan bersusun. Valid 5 tahun dan kemudian dua bahasa. Tulis kat group chat hasil penilaian anda dengan secara pantas. Ni confirm ada. Usah confirm sangat, check dulu. Check dulu, check dulu. Okay. So, semua? Semua ada, semua ada. Alright, good. Very good. That's good. Okay. So, bila kita dah lulus ketiga-tiganya ni, kita boleh senang hati. Okay. Baik. Alright. Okay. Itu safety data sheet yang pertama. Okay. Cara nak baca yang seterusnya ialah, okay, kita masih lagi di LPG ni kan? Okay. Baik. Kita masih di LPG, saya tengok dekat penggat.
Okey. Nak tanya, apakah nama chemical, sorry, semua pergi ke penggat. Apakah nama chemical ini? Soalan seterusnya. Apakah nama chemical ini? Soalan tu pelik kan? Tuliskan dekat dekat ruangan chat. Apakah nama chemical ini? Okay. Right. Chat. Chat Hafiz. Sampai hati. Copy paste je lah jawapan orang tu. Okay. Padat. Boleh, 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 boleh. Okay. Baik, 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 baik. Soalan yang seterusnya. Eh, benda ni selalunya anda akan jumpa dekat safety datasheet dekat dekat luar sana. Mereka akan ada dua nama. Yang pertama ialah chemical name dan kemudian yang kedua mereka akan ada trade name. Pertama chemical name dan kedua ialah trade name. Contohlah chemical name ialah IPA 21. Trade name WD-40. Yang mana nama yang anda nak pakai dalam chemical register dan juga label? Soalannya sekali lagi, dalam SDS yang lain mereka akan ada chemical name dan trade name. Contohlah chemical name IPA 21. Trade name ialah WD-40. Nama mana yang anda nak gunakan sebagai label dan juga chemical register? Pilih satu je, tak boleh dua-dua. Yang mana satu? Faham tak? Ya, dah marah dah. Chemical name atau trade name? Banyak jawapan ni nampaknya. Chemical name or trade name? Okay, baik. Trade name sebabnya lebih baik. Okey, baik. Saya tunjukkan jawapannya dekat dalam regulation ni. Ini ialah jawapan dekat dalam regulation. Yang ini. Ya, saya share sekarang. Okey. Jawapannya ialah dia mestilah menggunakan sorry. Mana dia? Jawapannya ialah ini, chemical name or the trade name. Antara dua itulah. Okay. So jawapannya dua-dua pun boleh, tapi ceritanya pakai satu yang paling familiar. Ingat ya, chemical name atau trade name bukannya dia punya active ingredient. Okay, alright. Okay,
Semua lulus, tahniah. Tepukkan untuk diri sendiri. Gunakan reaction. Tepukkan untuk diri sendiri. Beribu-ribu tahniah. Kemudian, dekat chemical hazard, bagi tahu saya, ianya berada di section mana? Tulis di group chat. Hazard dia. Berada di section mana? Kenapa tak keluar chat ni? Chemical hazard berada di section mana? Ya, jawapannya ialah section 2. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kiranya anda nak ajar orang macam mana nak baca safety data sheet, ini adalah benda-benda basicnya. Okey. Ini adalah benda-benda basicnya yang nak diketahui. Cari kat mana tentang bahaya section 2. Yes. Okey. Section apa bahaya dia ni, dia ada 9. Ceritanya kalau nak ingat dia senang je. Saya bahagikan dia kepada 3 kategori. Iaitu yang pertama adalah yang pertama ialah kategori terbakar. Dia bermula daripada mudah terbakar, oxidizing kepada meletup, daripada minor ke major. Yang kedua ialah daripada hazard kesihatan pula. Dia tengok bilangan MC. Yang ini MC-nya sikit. Yang ini MC-nya panjang sebab kena cancel kan. Yang ini MC dia forever. Dia macam tu lah. So MC sikit, MC panjang dan kemudian MC forever. Dan kemudian kategori yang ketiga adalah dari segi keselamatan. So iaitu korosif, meletup dan kemudian bahaya kepada alam sekitar. Tentu je lah. So kalau nak ajar pekerja tentang bahayanya, bolehlah gunakan teknik ini. So dekat dalam bahagian 2 tu ada dinyatakan, mari kita tengok. Ada dinyatakan apa? Inilah. Okey. Kata isyarat ni dia ada 2 jenis tau. Yang pertama ialah bahaya, yang kedua ialah warning. Apa bezanya agaknya ya? Warning, amaran dengan bahaya. Apa agaknya bezanya? Tuliskan kat group chat. Apa agaknya bezanya? Apa beza warning dengan danger? Apa beza amaran dengan bahaya? Pada pendapat anda. Amaran kepada bahaya tersebut. Dia 2 jenis. Satu amaran, satu bahaya. Apa bezanya amaran dan bahaya? Safety sign and safety precaution. Okay. Awas, bahaya. Apa agaknya beza amaran dan juga bahaya? Bahaya sangat bahaya, amaran kurang bahayanya. Bolehlah kita pakai jawapan tu. So amaran ni risiko untuk matinya, risiko untuk meletupnya, risiko untuk sakitnya rendah. Biasanya amaran ni kalau kesihatan dia level-level apa, pedih-pedih dekat sini, gatal-gatal, bagi apa? Batuk-batuk sekejap, kena sekejap, lepas tu dalam berapa jam dia dah elok dah. Bahaya ni kalau kena insya-Allah meninggal. Itu macam itulah. Okey. So itu lagi satu perkara yang kita nak ambil tahu levelnya, level bahayanya. Okey. Baik. So yang kat sini ni inilah label-label yang kita akan gunakan.
Okey. Baik. Kemudian ada penyataan-penyataan bahaya ni. Menyebabkan kerengsaan kulit. Tindak balas alahan kulit, allergic. Toksik kepada kehidupan akuatik dan kesan berpanjangan. Sebab tu dia bahaya tu. Oh, cecair dan wap mudah terbakar. Sedia level bahaya. Cat je ni. Baik. Yang seterusnya. Apa lagi? Okay. Baik. Right. Okay. Ini berkenaan dengan penggunaan kontainer. Anda ada tak kontainer macam ni ni? Ini biasanya buat isi thinner, buat isi apa namanya? Biasanya thinner lah. Benda-benda solvent ni. Okay. Video ni kita akan belajar cara untuk gunakan kontainer ni dengan selamat. Dengan kurang tumpahan. Jom kita tengok video sekarang. Sekejap. Dengar suara ke tidak ni? Sekali lagi eh. Can a 1 gallon can, you got lacquer thinner in there, yeah. You know, it's acetone, all kinds of solvents come in these cans, yeah. And I'm always shocked at how many times I see people pouring it like this with the spout down here when it's a brand new full can. When you look at the top of this thing, this lid is up in a corner, so if you tip the can this way, most of the fluid is down below that spout. So if you were going to open this, and this is pretty full, you start to do it this way, it spills out immediately. Kinda, yeah, immediately. You don't have as much granular. But if you want to go here, look at that. It's a little bit at a time. Yeah. So it's a simple thing of paying attention to how this can was designed. Tip it over that way. It doesn't apply just to this can, but basically any container. Look at where the hole is, where the lip is, and think about how that whatever's inside is gonna pour out. Yeah. Now, when you start to scale up, you have to think about 5 gallon containers. How are you pouring fluids out of something this big? Oh. And this thing has a spout on one side. Well, it's gotta be that way, right? You're gonna flip it upside down and pour it on that way? Exactly. And I've seen people try and tip it the other way and it just sloshes all over. But if you put it on here and you rest it on the end of the table, then you can just slowly roll it. And the material comes out easy. All right, Frank. Jadi masa lunch nanti, sekiranya ada buta lain macam ni kan, nampak tak dia punya mulut ni kat tebing? Nak letak dia positionnya kat mana? Atas ke bawah? Bahagian atas. So kita buka dan kemudian kita boleh tuang dengan anginnya bahagian atas. Nampak tak? Nak jadi safety ni, kadang-kadang selalunya tak payah pakai duit banyak. Tak payah nak beli pump semua sekali. Yang penting creativity. Alright. Baik. Oi. Tiba-tiba je. Okay. Kejut aku. Okay. Yang seterusnya ialah gunakan fungsi annotate bagi tahu saya yang mana tak boleh dijadikan secondary container untuk bahan kimia. Gunakan fungsi annotate. Tadi nak menconteng sangat kan? Conteng sekarang. Mana yang tak boleh? Dia bukan mungkin satu, mungkin dua, mungkin tiga yang tak boleh digunakan. Woi. Betul dia luahkan perasaan dia tu. Annotate yang mana yang tak boleh digunakan sebagai bekas bahan kimia. Okay. Dah. Cukup. Okay, baik. Okay, nak tanya apa sebab ya botol
air mineral tu tak boleh. Apa sebabnya? Apa sebabnya? Tulis kat group chat. Apa sebabnya tak boleh? Nak tahu juga. Apa sebabnya tak boleh? Kita nak kata tak boleh ni nak kena ada, nak kena bersebab. Barulah orang nak follow. Tak nampak botol. Dah. Group chat. Okay. Material, peel off and reliable. Bukan direka untuk kegunaan seterusnya. Seterusnya. Sebab boleh jadi racun. Jadi ikut tangan kiri ke tangan kanan antara madu dan racun. Madu dan racun. Mana mineral lah? Material pun tak sesuai. Kalau isi sabun, kan kita selalu isi. Kalau pergi kedai makan tu kan selalu nampak kan orang isi sabun cuci tangan kat dalam tu kan. Apa yang tak sesuai ni? Elok je. Siapa yang terlebih rajin sekali dengan bintang-bintang semua sekali keluar ni? Ya, kenapa diharamkan? Kenapa diharamkan? Okay. Jawapannya ialah ianya sebarang bekas makanan tidak boleh dijadikan bekas bahan kimia. Termasuklah tupperware. Kita ada tupperware tak? Kita tak ada tupperware. Kita ada tupperware. Termasuklah tupperware makanan sebab takut-takut dah lepas bekas tu kosong, bahan kimianya tak ada, orang pergi letak kuih kat dalam tu. Secara psikologi, botol tu orang nampak sebagai botol minuman. Betul! Benda ni dah jadi dah dekat kawan saya. Dia haus, kerja malam-malam, tengok kiri, tengok kanan, dia nampak ada satu botol air kat situ. Botol air. So dia tengok kiri, tengok kanan, macam tak ada orang je. Dia pun minum lah. Bila dia masuk dalam mulut dia, bersombong mulut, puh! Tahu tak apa isi dia? Degreaser. Tahu degreaser? Kalau ada minyak yang grease yang tebal-tebal tu, tuang benda tu cair semua sekali. Bila kita hantar ke hospital, baca apa sekali dengan safety data sheet-nya, kita baca dekat situ kan, sekiranya terminum masuk ke paru-paru, paru-paru cair. Hantar kat hospital, doktor cakap apa tau? Kita wattkan dia, tengoklah esok ada lagi ke tidak. Macam tu dia, doktor cakap. So, haramkanlah penggunaan bekas makanan sebagai bekas bahan kimia di tempat kerja anda. Okay? Don't do this at home. Biasanya kat rumah lah yang banyak, tak ada modal kan nak beli. Okay, baik. Okay, saya clearkan drawing. Dah. Alright, baik. Okay. Di tempat kerja, kita sentiasa nak elakkan bahan kimia daripada melimpah ataupun tumpah ke tanah. So kita akan letakkan sebekas macam ini. Ni namanya, ni apa ya nama dia? Ban pellet kalau tak silap. Okay. Oh, saya respon dengan Tuan Khairil dulu. Apa yang faham, mineral water bottle boleh guna tapi kena peel off label asal dan label dengan nama chemical. Betul kan kalau salah? Jawapannya, kita takut-takut label tu hilang tuan. Sebab label ni, especially tulis dengan marker, letak dengan stiker, sangat mudah hilang. Nak-nak kalau kita letak solvent dekat situ, kejap aja hilang. Jadi cara yang paling selamat, dan memang tak sepatutnya lah kita nak save cost. Nak save cost bukan kat situ tempatnya. Pakai botol, pakai sprayer, pakai botol bahan kimia. Dekat banyak tempat sekarang ada banyak jual.
Oh, spillage pellet. Terima kasih 1000 bintang kepada yang kongsikan. Spill pellet. Okay. So, dia ni bukannya untuk mengandungi keseluruhan, kalau bocor dia akan kandung, ya tak. Dia cuma untuk untuk sikit-sikit tumpah-tumpah masa tengah pump ke masa tengah handling. Okay. Yang ini pula, just right ni, yang pendek ni, dulu saya order 1,800 sebiji. Yang ini 3,000 lebih. Yang ini ni kita gunakan untuk store bahan mudah terbakar dekat tempat kerja yang ada pakai api. Ha, ini tempat dia. Just right ni mahal. Mahal sangat. Okay. Sekiranya kita pakai WD-40, spray banyak-banyak, PPE mana yang kita nak pakai? 1, 2 atau 3? Gunakan Inotape dan buat petak. Mana yang kita nak pakai? Kalau kita pakai WD-40, mana yang kita nak gunakan? Ui, perfect lah petak dia. Okay, right. Oh, ada yang tak kena. Okay, right. Baik, baik. Okay. Oh, ada pink. Banyak hitam. Okay, alright. Okay, baik, baik. Sudah sampai 2 minggu yang mau tampal gigi. Satu je jawapannya. Okey. Baik. Baik, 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 baik. Dah, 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 dah. Dah. Usah menurut nafsu. Okey, baik, baik. So, saya lega ramai orang tahu kewujudan R95. Sebab N95 adalah untuk debu, untuk habuk, untuk partikulat kecil. Untuk aerosol, sebenarnya untuk gunakan R95 yang hitam ni. Siapa lagi yang sibuk mengkala-kala ni? Okay, baik. Teruskan, teruskan, teruskan. Sebab bila kita tengok COVID-19, doktor-doktor tu semua pakai yang mana? N95. Sedangkan kita clear yang kita takut ialah kita tentang pasal aerosol daripada besin dan juga batuk. Saya pelik. Kenapa? Kenapa you all pakai N95 bukannya R95? Ianya PPE yang salah. Kenapa? Dan semua orang, termasuklah JKKP, semua kita kata okey. Termasuklah dengan MKN. So saya macam confused. Why? Why? Kita bukannya takut pasal debu. Okay? Alright. So, politik aside, mari kita teruskan. Dah, saya nak clearkan drawing ni. Cukup-cukup lah tu. Orang tu pula jadi mangsa. Alright. Baik. You all really having fun lah. Okay, baik. Okay. So, dalam emergency response, saya nak tanya. Sekiranya pekerja ataupun sesiapalah terminum bahan kimia, kata latina, apakah langkah kecemasannya? Tuliskan dekat group chat. Sekiranya ada orang terminum, bukannya rujuk SDS, saya tanya apakah tindakan kecemasannya, apa yang perlu dilakukan on that kepada orang tu, bawa ke hospital boleh, apa yang kita nak buat dengan orang tu? Okay, boleh. Dain, dain, dain. Minum susu, minumkan air, mandikan. Kenapa dah minum, kita mandikan dia? Mandi. Minumlah, minum. Bukannya kena kulit. Minum, minum.
Minum, minum. Minum air kelapa, itu first time saya jumpa. Okay. Alright. Baik. Okay. Alright. Okay. Baik, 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 baik. Okay. Bawa ke klinik. Baik, terima kasih atas jawapan-jawapan. Banyak dekat sini nampaknya baca SDS. Okay. Tradisionalnya, kalau orang tertelan benda yang berbahaya, biasanya orang akan muntahkan, muntahkan, juluk-juluk tekakkan. Okay. Ada sesetengah bahan kimia, bila dia dah termasuk dalam, biar kat dalam, hantar ke hospital. Ataupun ada treatment seperti minum air, minum susu, and so on. Sebab itu, first aid responder kena hadam, kena tahu, kena baca bahagian first aid responder untuk bahagian apa, bahan kimia kat tempat kerja dia, supaya bila benda ni berlaku, dia senang nak uruskan. Okay. Sebab bila bahan kimia tu lalu, dia akan rosakkan satu kali. Bila kita paksa dia untuk muntah, apa bahan kimia tu buat? Dia akan rosakkan dua kali. Satu kali sudah sakit, ini lagi dua kali. So, sebab tu kita nak kena rujuk pada safety data sheet. Terima kasih. Okay, baik. Okay, baik. Baik, kemudian ada lagi check. Dua kali kena pada tekak, ya betul. Ikut pernafasan pula boleh dimuntahkan. Possible. Baik. Kemudian, nombor tiga, labeling and relabeling. Okay. Sekiranya anda baru beli daripada supplier, labelnya mestilah rupa dia macam ni. Ada logo, ada nama bahan kimia, trade name ataupun chemical name. Okay. Kemudian ada perkataan danger atau warning. Dia punya penyataan bahayanya. Yang ini pula pernyataan penyataan keselamatannya. Dan kemudian haniha. Ni, kontak bahan kimia. Oh, sorry. Okay. Okay. Ulang sekali lagi. Logo, bahaya, nama bahan kimia, perkataan danger atau warning, pernyataan bahaya, pernyataan langkah keselamatan, dan kemudian kontak. Ini daripada daripada ni, supplier ataupun manufacturer. Now, sekiranya kita pindahkan dia ke botol macam ini, apakah maklumat yang nak kena ada dekat botol ni? Tulis dekat group chat, apa agaknya maklumat berdasarkan kepada yang ini kan? Apa agaknya yang kita kena pindahkan pergi ke botol yang ini? Semua. Enam. Enam. Semua maklumat. Nama chemical dan hazard sign. Semua nama item. Tak semua. Yalah, tak semua tu yang mana, Cik Faiz? Tak semua tu yang mana? Cik Arifin, enam. Apa maksud enam ni? Nombor enam ataupun? Oh, kesemua sekali. Okay. Alright. Semua. Okay. Alright. Boleh.
Terima kasih. Baik. Now, untuk pengetahuan anda, ini adalah jawapan menurut kepada Regulation 20 ya, yang saya tunjuk tadi, labeling and relabeling. Bila ditransfer pergi ke secondary containment, maklumat yang mesti ada ialah chemical name atau trade name sahaja. Dah cukup. Surprise kan? So ini yang Yush cakap. Bila ditransfer ke bekas yang lain, mesti tulis nama chemical ataupun trade name dia. Dah. That's it. Tak perlu semua. Okay. Jadi ceritanya, kita ni nak jadi lagi baik daripada undang-undang. So apa kita buat? Kita bubuhlah semua. So saya nak kongsikan label yang selalu saya kongsikan kepada peserta-peserta My Chemical Romance. Ini adalah format label yang sangat senang. Okay. Okay, kita refer kepada penggat tadi. Tugas anda hanyalah untuk hitamkan yang tak berkenaan. Tinggalkan yang betul. Encik Azhan. Ya. Yeah. Saya nak tanya tadi yang Encik Azhan cakap, beritahu tulis nama dan chemical yang saja tu. Dalam use tu refer kat mana tu? Regulation 20. Ha? Regulation 20. Okey, okey. Terima kasih. Sama-sama. Okey, gunakan annotate, hitamkan yang tak berkenaan. Tinggalkan yang berkenaan. Kenapa dia pakai titik ya? Tadi kau main rajin lagi. Berdasarkan kepada penggat. Penggat. Hitamkan, apa ya, black out kan yang tak berkenaan. Boleh, suka hati nak pakai apa. Penggat. Dalam peraturan 212 kena sama dengan label asal. Okey, nanti kita check eh. Jap. Ada yang pakai love pula. Okay, alright. Okay, baik. Sudah? Okay, jom kita tengok adakah sama dengan yang di SDS-nya. Okay, ini penggat kan? Ini penggat. So, tembakau, korosif, tanda seru dan juga ikan. Dah hilang dah. So, ikan ada, tembakau, tanda seru. Siapa yang pergi padam tanda seru ni tadi? So, anda nak kena follow balik dengan yang ini. Kan dah ada clear dah tu. Alright. Okay. Jom kita tengok Regulation 21 sekejap. Saya mungkin tak baca yang itu. Regulation 21. Relabeling 21.2. If the content of container referred to you, use with the normal word shift, sure is relabeled with the chemical name or trade name as written in the original label. Betul lah. Chemical name or trade name yang sama ditulis seperti original label. Bermaksud
Contoh, kita pergi ke sini, kemudian check. So original labelnya ialah ni lah, N propyl alcohol. So kita akan tulis N propyl alcohol di sini. Itulah maksud 21/2. Dia tak kata benda-benda lain. Under class. Class sekali lagi ianya untuk supplier, untuk kluster kayangan. Untuk use ianya adalah untuk user. User pakai use. Kelas untuk kluster kayangan. Boleh? Surprising kan? Tentulah. So, saya pun dulu tak teliti benda ni. Ada orang tegur saya baru, betul lah. Okay. Terima kasih atas tugas ini. Alright. No. Okay. So, adakah anda belajar sesuatu daripada sesi ini? Dan adakah ada soalan? Dah letu. Dia tak habis lagi rupanya. Ya Allah. Okay, adakah ada soalan? Sekiranya ada soalan, boleh unmute dan tanyakan sekarang. Okay. Sekiranya tak ada, sila tuliskan ada 3 participant raise hand. Siapa tu? Cik Syafiq. Ada soalan ya, Cik Syafiq? Ada soalan ke? Saya dah confused dia ni. Yang angkat tangan ni, sekiranya ada soalan, boleh unmute dan tanyakan soalan anda. Sekiranya tak ada, sila tuliskan satu perkara penting bagi diri anda yang anda pelajari dalam sesi ini di ruangan group chat. Oh ya, ya. Sambil-sambil itu saya layan soalan, bolehkah bekas bahan kimia diguna semula, tong drum dijadikan meja, kerusi dan BBQ pit? Untuk recycle, kalau orang-orang environmental, dia akan sangat support. Recycle semua benda. Jangan buang. Kita patut selamatkan alam sekitar. Dari segi safety, boleh dengan syarat dilakukan dengan selamat lah. Perlu dilakukan dengan selamat. Saya pernah siasat satu kes maut dekat tempat kerja. Tong drum nak dijadikan tong barbecue. Mangsa potong gunakan torch dan meletup. Jadi kena kat dada. Lepas tu rebah, hantar hospital, meninggal. So kalau nak dijadikan recycle, kena cuci dengan sebersih-bersihnya. Okay. Yang penting cuci dengan bersih. Itu paling penting. Even environmentalist pun tak nak lah. Dah potong, lepas tu drip sana, drip sini. So, mestilah dalam keadaan yang ni. Sekiranya tertelan bahan kimia, apakah langkah awal yang perlu dilakukan sebelum tiba ke hospital? Kes hospital jauh dari tempat kejadian. Yang pertama, mengucap. Dan kemudian yang lain, baca safety data sheet bahagian first aid, dia akan bagi tahu apakah langkah yang anda perlu lakukan. Minum air, minum air. Minum susu, minum susu. Duduk apa? Letakkan dia di bahagian yang pengudaraan baik, letak dia, jemur dia kejap. Mandikan. So itulah. Okey. Ada yang kena dia. Hand sanitizer termasuk bawah kosmetik juga ke?
Hand sanitizer, siapa yang gunakan hand sanitizer sebagai kosmetik? Kosmetik kita nak cantikkan kan? Adakah kita, bila kita pakai hand sanitizer, tangan kita jadi cantik? Tak. So, hand sanitizer adalah deterjen. Bahan pencuci. Bahan yahkuman. So, itu ada bahan kimia. Dia macam sabun lah. Macam sabun. Tuan Hazri, tadi saya dah explain tadi, boleh dengan syarat dicuci dengan baik dan dilakukan dengan selamat. Baik, dapat refresh semula. Okey, tak ada lagi soalan. Sekiranya ada soalan, boleh tanya kat group chat. Nanti group chat dekat group WhatsApp, kita akan respon dah dekat situ. Dan terima kasih kerana sudi berseronok dengan saya selama 2 jam. Sekarang ni pukul berapa? Saya pun dah tak sure, macam terlajak aje. But so semoga esok kita ada satu lagi program. Esok adalah satu topik yang rare. Saya bawa ustaz yang tahu pasal hipnosis untuk ajar pasal stress management. So esok ada hocus pocus sikit. Sekiranya anda berminat, nanti saya bagilah link ke GC itu macam biasa untuk dapatkan untuk masuk ke grup WhatsApp tu supaya anda boleh dapat link ke GC. Okey. Okey, dan juga saya hargai anda isi borang maklum balas supaya kami boleh anjurkan program online yang lebih baik pada masa akan datang. Sehingga berjumpa lagi dalam program seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Cik Azhan. Salam. Salam. Jumpa kelas esok. Ya, terima kasih. Terima kasih Cik Azhan. Assalamualaikum. Salam. Thank you, cikgu. Assalamualaikum. Hand sanitizer kena register ke? Sabun register tak? Register kan aja, tak rugi register. Ya, saya halalkan ilmunya. Minta begitu juga dengan anda semua. Terima kasih. Selamat makan tengah hari. Terima kasih kembali, cikgu. Pertama, sesiapa makan durian, jangan upload gambar durian kat grup WhatsApp. Tengah emosi. Alright.